Kalau kita sebut pasal pakar automotif mesti kita bayangkan seorang yang garang yang penuh karisma kan tapi macam mana kalau saya cakap salah seorang pakar terhebat dekat Malaysia ni sebenarnya seorang yang sangat-sangat pemalu jom kita kenali insan unik di sebalik enjin-enjin berkuasa ni Persoalannya, apa persamaan antara pakar EV paling top kat Malaysia dengan seorang lelaki yang pemalu tahap gaban? Jawapannya, mereka ni orang yang sama. Pelik kan? Inilah persoalan besar yang kita nak rungkai sama-sama. Macam mana seorang genius engine boleh jadi kaku bila nak berinteraksi dengan orang? Memang satu paradoks yang sangat menarik. Haa, cuba tengok ni. Inilah dua sisi Zulkairi atau nama glamour dia, Tekek. Sebelah sini, kita ada sang legenda. Enjin apa pun dia boleh jinakkan. Pakar teknologi EV negara tau. Tapi, di sebelah satu lagi, inilah orangnya. Suara dia boleh turun sampai 5% je. Boleh reset macam laptop hang. Dan kawan baik dia, palam pencucuk. Nampak tak? Dua dunia yang sangat berbeza dalam satu badan. Okey, jadi untuk faham siapa Takik ni sebenarnya, kita kena rewind sikit. Kita kena patah balik ke zaman kanak-kanak dia sebab kat sinilah semuanya bermula. Bayangkan masa umur lima tahun, budak lain nak jadi doktor, nak jadi angkasawan. Takik pula, dia cakap aku nak jadi kawan kepada semua enjin. Fuh, umur lima tahun dah ada cita-cita macam tu. Ini bukan main-main. Ini dah tunjuk yang dia ada satu connection yang special gila dengan dunia mesin. Dan bila dia cecah umur 10 tahun, ha, kat sinilah jadi satu benda yang luar biasa. Satu insiden yang bukan setakat bagi dia nama panggilan sampai ketua, tapi memang gegar satu kampung. Tiba-tiba je, brum, bunyi enjin kereta mengaum. Cuba bayangkan eh, ayah dia tengah syok potong rumput, kampung tu aman damai je. Tiba-tiba bunyi macam tu. Jiran-jiran semua keluar rumah, burung pun terbang lari. Puncanya, di dalam kereta tu, ada seorang budak lelaki umur 10 tahun duduk relax je macam tak ada apa-apa yang berlaku. Dan bermula dari saat itulah lahirnya satu legenda. Nama dia bukan lagi Zulkairi, orang panggil dia budak start enjin kampung Batu Sembilan. Kelakar kan? Tapi gelaran ni sebenarnya adalah pengiktirafan pertama untuk bakat luar biasa dia tu. Okey, kita fast forward sikit ke zaman remaja dia. Masa inilah, perbezaan karakter dia jadi makin ketara. Dia boleh ajar kakak dia bawa kereta, confident gila. Tapi, bila nak kena bercakap dengan perempuan, dunia dia macam terhenti sekejap. Ha, ini contoh falsafah unik dia. Dia cakap kat kakak dia, Kak, hidup ni macam staring. Jangan kasi orang lain pegang. Falsafah betul. Dan kurang tahu tak, dengan nasihat pelik-pelik macam ni lah, kakak dia boleh lulus test JPJ sekali cuba je. Entah entah kakak dia lagi gerun dengan motivasi dia dari test tu sendiri. Tapi kan, bila berdepan dengan perempuan, sistem tashkik ni ada proses dia sendiri. Mula-mula, volume suara dia terus drop sampai 5%. Lepas tu, mata dia automatik akan pandang tayar kereta paling dekat. Dan yang terakhir, dia macam kena reboot. Macam laptop hang, kena restart. Memang kelakar kalau kita tengok. Tapi untuk dia, benda ni sangat nyata. Tapi yang peliknya walaupun dia pemalu macam tu, dia simpan semua hadiah yang orang bagi, tak kiralah sekecil mana pun. Rantai kunci bentuk donat, gelang benang warna pink, pen bentuk unicorn, semua dia simpan macam harta karun. Dia mungkin tak makan donat, tapi rantai kunci tu dia jaga elok-elok sebab bagi dia, setiap hadiah tu adalah bukti satu interaksi yang sangat bermakna. Dan ini part paling legend, bila ada orang bagi dia pen unicorn, tahu tak apa pujian dia? cantik macam kuasa kuda <laughs> kan bunyinya memang janggal memang pelik tapi itulah pujian paling ikhlas dari dunia dia sangat sangat tekek alright jom kita tengok pula macam mana minat dia ni berkembang jadi kepakaran profesional perjalanan dia bukan setakat enjin kereta biasa je tapi dia upgrade ke mesin-mesin yang jauh lebih kompleks masa kat universiti pun Cara fikir dia memang lain macam. Dia pernah tanya soalan ni, kalau kereta tu selalu meragam, adakah dia tengah koyak perasaan? Kawan-kawan dia, pensyarah dia, semua gelak. Tapi soalan ni menunjukkan yang dia nampak kereta tu bukan sekadar besi, dia nampak jiwa jentera tu dan perjalanan akademik dia, fuh, memang mengagumkan. Mula-mula ijazah automotif. Lepas tu dia terus sambung sarjana dalam bidang kereta api pula. Dan kemuncaknya, dia dihantar sampai ke China untuk belajar pasal teknologi masa depan, kenderaan elektrik atau EV. Bila dia jadi pengajar TVET pula, Personaliti unik dia tu dia bawa masuk dalam kelas. Dia ni garang tapi garang dia kelakar. Dia boleh cakap kat pelajar dia, kalau kamu tak datang kelas, palam pencucur pun kecil hati. Ha, macam manalah pelajar tak semangat nak belajar kan? Jadi, di mana takik hari ni? Dia dah lalui macam-macam, perjalanan dia panjang tapi ada beberapa perkara penting pasal diri dia yang tak pernah berubah. Cuba tengok evolusi dia ni. Dari budak start engine kat kampung, dia jadi seorang sarjana, lepas tu jadi guru TVET yang disegani dan hari ni dia dah jadi legenda EV kebangsaan. Ini bukti nyata kalau kita betul-betul minat sesuatu, kita boleh pergi jauh gila. Tapi kan, di sebalik semua pencapaian hebat ni, semua gelaran tu ada satu benda yang tak pernah berubah. Ya, jauh di lubuk hati dia tu, budak lelaki yang pemalu tu masih ada. Lelaki yang sama yang boleh berbual dengan sistem bateri EV paling canggih masih akan jadi merah muka dan suaranya jadi perlahan bila terima hadiah walau sekecil manapun. Itulah tekik yang sebenar. Dan ini membawa kita kepada pengajaran yang paling powerful, paling menyentuh hati dari kisah takik ini. Ia bukan lagi pasal enjin, ia pasal sesuatu yang lagi berkuasa. Bagi dia, keberanian seorang gadis yang memberi hadiah tu jauh lebih besar daripada top engine V12. Hu, dalam betul maksud dia. Untuk seorang pakar enjin, kuasa sebenar bukanlah pada spesifikasi teknikal, tapi pada keberanian dan hubungan antara manusia. Hadiah tu satu simbol keberanian yang lagi hebat dari mana-mana enjin. Kisah Tekni mengajar kita satu benda penting kan sifat pemalu dia itulah yang sebenarnya menjadi kekuatannya sebab itulah dia boleh menghargai perkara-perkara kecil dengan begitu mendalam jadi soalan untuk kita semua apa agaknya kekuatan yang tersembunyi di sebalik keunikan diri kita masing-masing